Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Jom belajar bersama Cikgu Najwa dalam subjek fizik tingkatan 4 KSSM. Okey, kali ini dalam bab yang keberapa ya dengan ada gambar planet-planet. Ha, kali ini dalam bab yang ketiga kegravitian bagi subtopik 3.1 hukum kegravitian semesta Newton. Ya, subtopik 3.1 hukum kegravitian semesta Newton. Okey, standard pembelajaran untuk subtopik kali ini adalah murid boleh menerangkan hukum kegravitian semesta Newton F sama dengan GM1 M2 per R kuasa 2. Seterusnya, murid boleh menyelesaikan masalah melibatkan hukum kegravitian semesta Newton bagi dua jasad pegun di bumi, jasad di atas permukaan bumi, antara bumi dan satelit dan juga bumi dan matahari. Seterusnya, murid boleh menghubung kait di antara pecutan graviti G di permukaan bumi dengan pemalar kegravitian semesta G. Selanjutnya, murid boleh mengwajarkan kepentingan mengetahui nilai pecutan graviti planet-planet dalam sistem suria. Okay. Yang kelima, murid boleh memerihalkan daya memusat dalam sistem gerakan satelit dan planet dengan menggunakan formula F sama dengan mv kuasa 2 per R. Dan yang terakhir, murid boleh menentukan jisim bumi dan matahari menggunakan rumus hukum kegravitian semesta Newton dan juga daya memusat. Jom kita belajar sama-sama. Okey, terdapat empat istilah penting yang perlu difahami dalam subtopik kali ini. Yang pertama adalah hukum kegravitian semesta Newton dengan pernyataannya dan formula untuk mencari F daya dalam hukum kegravitian semesta Newton. Seterusnya, yang kedua iaitu pecutan graviti G. Yang ketiga adalah pemalar kegravitian semesta G juga iaitu G besar simbolnya. Dan yang terakhir yang keempat iaitu daya memusat juga simbol F daya force. Okey, jom kita mulakan. Ha, beberapa ratus tahun yang lalu iaitu pada tahun 1667 Seorang saintis yang bernama Isaac Newton telah memerhatikan buah epal yang jatuh secara tegak ke bumi dan gerakan bulan mengelilingi bumi. Beliau menyimpulkan terdapat suatu daya tarikan bukan sahaja wujud antara bumi dengan buah epal tetapi juga antara bumi dengan bulan. Ah inilah tokoh yang mengemukakan hukum kegravitian semesta. Aha, apakah yang terkandung dalam hukum kegravitian semesta Newton? Ha, stay tune untuk mengetahui apakah kandungannya. Pertamanya, kita lihat aktiviti 3.1 seperti dalam buku teks muka surat 78. Contoh yang pertama, seorang budak melompat ke atas dan akan mencecah semula permukaan di bumi. Contohnya permainan tali skipping. Okey? Persoalannya, apakah daya yang menyebabkan budak itu kembali mencecah permukaan bumi? Seterusnya, yang kedua, molekul udara kekal dalam atmosfera tanpa terlepas ke angkasa. Apakah daya yang bertindak antara molekul atmosfera dengan bumi? Ha, kedua-dua situasi yang berbeza ini mempunyai jawapan yang sama. Apakah daya yang bertindak? Ha, daya yang bertindak adalah daya ya, daya graviti. Ha, jadi aktiviti ini sebenarnya bertujuan untuk membincangkan bahawa daya graviti Wujud di antara dua jasad dalam alam semesta. Okey, seterusnya. Situasi yang ketiga contohnya. Bulan bergerak dalam orbitnya mengelilingi bumi tanpa terlepas ke angkasa. Bumi mengenakanlah satu daya graviti ke atas bulan. Persoalannya, adakah bulan juga mengenakan daya graviti ke atas bumi? Ha, jawapannya, ya. Bulan juga mengenakan daya graviti ke atas bumi. Jadi, kita lihat ketiga-tiga situasi yang berbeza ini mempunyai daya graviti ataupun daya graviti wujud di antara dua jasad dalam alam semesta. Okay, antara dua jasad di alam di persekitaran kita wujudnya daya graviti. Aha, apa itu daya graviti? Ha, daya graviti dikenali sebagai daya semesta kerana daya graviti bertindak antara mana-mana dua jasad dalam alam semesta. Okey, contohnya matahari yang merupakan pusat dalam sistem suria dengan bumi yang kita diami sekarang mempunyai daya graviti antara matahari dengan bumi. Matahari mengenakan daya graviti kepada bumi dan dalam masa yang sama bumi juga mengenakan daya graviti kepada matahari. Seterusnya di antara bulan dengan matahari terdapat juga daya graviti antara matahari dengan bulan. Dan seterusnya okey antara bulan dengan bumi okey daya graviti juga wujud di antara bumi dengan bulan. Jadi daya graviti ini sebenarnya adalah satu daya semesta yang membolehkan bumi mengelilingi matahari pada orbitnya dan begitu juga bulan mengelilingi bumi pada orbitnya. Ha jadi daya graviti ini dikenali sebagai daya semesta. Sebenarnya daya graviti wujud secara berpasangan. Contohnya di antara jasad yang pertama dengan jasad yang kedua. Kedua-dua jasad ini mengalami daya graviti dengan magnitude yang sama. Okey, pada tahun 1687, saintis Isaac Newton mengemukakan dua hubungan yang melibatkan daya graviti di antara dua jasad, iaitu yang pertama, daya graviti berkadar terus dengan hasil darab jisim dua jasad iaitu F berkadar dengan M1 darabkan dengan M2 di mana M1 adalah jisim bagi jasad yang pertama dan M2 adalah jisim bagi jasad yang kedua jadi F berkadar terus dengan M1 darabkan dengan M2 seterusnya hubungan yang kedua iaitu daya graviti berkadar songsang dengan kuasa dua jarak di antara pusat dua jasad tersebut iaitu F berkadar sonsan dengan R kuasa 2 di mana jarak R dikira daripada pusat di antara dua jasad itu. Okey, jika dua hubungan ini kita gabungkannya menjadi satu hubungan yang lebih mudah ianya menjadi F berkadar terus dengan M1 darab M2 bahagikan dengan r kuasa 2. Ha, inilah dia daya graviti di antara dua jasad. Okey, daya graviti ini boleh diterangkan dalam hukum kegravitian semesta Newton. Okey, apakah pernyataan bagi hukum kegravitian semesta Newton? Ha, hukum kegravitian semesta Newton uh, menyatakan bahawa daya graviti di antara dua jasad adalah berkadar terus dengan hasil darab jisim kedua-dua jasad dan berkadar songsang dengan kuasa dua jarak di antara pusat dua jasad tersebut. Okey, penyataan yang panjang ni kita permudahkan dalam bentuk simbol matematik iaitu daya graviti F berkadar terus dengan hasil darab jisim iaitu m1 darabkan dengan m2 okey berkadar terus dengan hasil darab jisim kedua-dua jasad dan berkadar songsang maksudnya bahagikan dengan kuasa dua jarak iaitu r kuasa 2 bahagikan dengan r kuasa 2 di antara pusat dua jasad tersebut Okey. Um, dalam bentuk simbol matematik ni yang bentuk perkadaran, kita nak buat dalam bentuk persamaan. Okey, kita tuliskan iaitu F sama dengan G M1 darab M2 bahagikan dengan R kuasa 2. Di mana kita kena letakkan, kita kena darabkan dengan satu nilai pemalar. Okay, di sini untuk hukum kegravitian semesta Newton, dia adalah pemalar kegravitian iaitu G adalah pemala kegravitian bersamaan dengan nilai 6.67 x 10 kuasa negatif 11 Newton meter kuasa 2 kilogram negatif 2. Okey. Dan uh, satu info eh, uh, untuk G iaitu nilai pemala kegravitian G ni boleh ditentukan melalui eksperimen. Okey. Untuk formula ini, F sama dengan G M1 M2 per R kuasa 2, kita gunakan untuk mengira daya graviti di antara dua jasad. Okay, dua jasad yang di persekitaran kita ataupun dua jasad dalam alam semesta ini. Iaitu F adalah daya graviti di antara dua jasad. M1 adalah gising bagi jasad yang pertama. Manakala M2 adalah gising bagi jasad yang kedua. Dan R adalah jarak di antara dua pusat jasad. Okey, jadi untuk secara kesimpulannya, untuk kita lebih ingat hukum kegravitian semesta Newton, okay, kita mesti ingat penyataannya iaitu hukum kegravitian semesta Newton menyatakan bahawa daya graviti antara dua jasad adalah berkadar terus dengan hasil darab jisim kedua-dua jasad dan berkadar sonsan dengan kuasa dua jarak di antara Pusat dua jasad tersebut. Baiklah, kita teliti satu contoh soalan. Hitungkan daya graviti antara sebiji buah durian dengan bumi. Diberi jisim durian iaitu 2.0 kilogram. Manakala jisim bumi ialah 5.97 darab 10 kuasa 24 kilogram dan jarak di antara pusat durian dengan pusat bumi iaitu 6.37 darasa 10 kuasa 6 meter. Persoalannya di sini berapakah daya graviti antara sebiji buah durian dengan bumi tadi? Ha, so pertamanya untuk penyelesaian masalah, kita senaraikan dulu maklumat yang diberi dalam bentuk simbol. Okay, hitungkan daya graviti iaitu F sama dengan berapa. Okay, maklumat yang diberi yang pertama iaitu jisim durian. Jisim M kita andaikan dia sebagai M1. Seterusnya jisim yang kedua yang diberi iaitu jisim bumi kita andaikan dia sebagai M2. Seterusnya jarak iaitu R. Jarak antara pusat durian dengan pusat bumi diberi. Okey, untuk penyelesaian masalah seperti yang semua kita maklum, pertamanya kita senaraikan maklumat yang diberi dalam, dalam bentuk simbol. Okey, kita dah senaraikan tadi. Seterusnya, kita selesaikan nah, contoh soalan ini dengan menggunakan daya graviti F dalam persamaan hukum kegravitian semesta Newton. Iaitu F sama dengan G darabkan dengan m1 darabkan dengan m2 bahagikan dengan r kuasa 2 okey seterusnya kita gantikan nilai dalam persamaan ini iaitu f sama dengan nilai g tadi iaitu nilai g tidak diberi ya nilai g yang sebenarnya kita perlu ingat ataupun biasanya diberi dalam soalan okey nilai g adalah tetap iaitu nilainya sama dengan 6.67 darab 10 kuasa negatif 11 Newton meter kuasa 2 kilogram negatif 2. Okey, kita masukkan nilai je 6.67 darab 10 kuasa negatif 11 darabkan dengan m1 tadi 2.0 darabkan dengan m2 5.97 darab 10 kuasa 24. Okey, bahagikan dengan R. R nya diberi 6.37 darab 10 kuasa 6. Okey, R ni kita kuasakan 2. Jangan lupa ya. Ha so bila dah gantikan semua nilai kita selesaikan secara matematik hati-hati bila menekan kalkulator. So kita selesaikan tekan kalkulator so kita akan dapat F sama dengan berapa? Ha ya yeah, 19.63. Okey apakah unit untuk daya graviti? Unit untuk daya. Ha unit untuk daya iaitu newton. Jadi daya graviti antara sebiji buah durian dengan bumi iaitu 19.63 Newton. Seterusnya contoh yang kedua iaitu sebuah roket berada di tapak pelancaran mengalami daya graviti 4.98 10 kuasa 5 Newton. Berapakah jisim roket itu? Diberi jisim bumi 5.97 darat 10 kuasa 24 kilogram. Dan jarak di antara pusat bumi dengan pusat roket itu iaitu 6.37 darat 10 kuasa 6 meter. Okey, jom kita selesaikan sama-sama. Okey, seperti biasa sebelum selesaikan sesuatu soalan, kita senaraikan dulu maklumat yang diberi dalam bentuk simbol. Okey, maklumat yang pertama iaitu daya graviti. Okey, daya graviti F adalah 4.98 darab 10 kuasa 5 Newton. Seterusnya, jisim bumi iaitu kita andaikan dia M1. Okey, 5.97 darab 10 kuasa 24 kilogram. Jarak iaitu R. R diberi 6.37 darab 10 kuasa 6 meter. Ha, soalannya berapakah jisim M roket itu? So, kita andaikan dia berapakah M2. Okay, kerana M1 tadi, kita dah simbolkan untuk jisim bumi. Okey, jom sekarang kita selesaikan. Okey, formula, kita gunakan formula ataupun rumus di sini iaitu formula hukum daripada hukum kegravitian semesta Newton. Untuk pengiraan daya graviti iaitu F sama dengan G M1 M2 bahagikan dengan R kuasa 2. Okey sekarang kita gantikan nilai dalam persamaan. F diberi iaitu 4.98 darab 10 kuasa 5 sama dengan nilai G. Okey, adalah formula kan eh? Iaitu 6.67 darab 10 kuasa negatif 11. Darabkan dengan M1 di sin bumi iaitu 5.97 darab 10 kuasa 24. Seterusnya, darabkan dengan M2 untuk di sin roket yang kita nak kira. Bahagikan dengan R kuasa 2. R diberi 6.37 darab 10 kuasa 6. Okey, ingat kuasakan 2. Okey, seterusnya dah dapat macam ni. Kita pindahkan dia punya nilai dia untuk dapatkan. Untuk pindahkan M2-nya ke depan iaitu M2 sama dengan 4.98 darab 10 kuasa 5 darabkan dengan 6.37 darab 10 kuasa 6 kuasa 2 bagi R kuasa 2 kan. Bahagikan dengan ha, 6.67 darab 10 kuasa negatif 11. Okey darabkan dengan M1 tadi 5.97 darab 10 kuasa 24. Okey di sini tekan kalkulator hati-hati so kita akan dapat M2 iaitu jisim roketnya sama dengan 5.07 darab 10 kuasa 4. Okay, tuliskan unit untuk jisim, okay, unit SI untuk jisim iaitu kilogram. Jadi jisim roket tersebut adalah 5.07 darab 10 kuasa 4 kilogram. Daya graviti bertindak antara mana-mana dua jasad di bumi, planet, bulan dan matahari. Apakah kesan jisim dan jarak di antara dua jasad ke atas daya graviti? Ha, jom kita lihat. Penyelesaian masalah melibatkan hukum kegravitian semesta Newton. Jom. Situasi yang pertama, contohnya di antara dua jasad pegun di bumi. Okey, kita lihat kesan jisim dan jarak di antara dua jasad pegun di bumi ke atas daya graviti. Okey, contohnya untuk rajah yang pertama melibatkan jisim, perbandingan jisim. Okey, katakan bahagian di atas ni jisimnya lebih kecil berbandingan jisim pada bahagian bawah. Okey, jika jisim kecil maka F nya adalah kecil apabila GC nya besar di antara dua objek ataupun dua jasad maka F nya adalah lebih besar okey dapat dibuat kesimpulan bahawa di sini semakin besar GC jasad semakin besar daya graviti apabila kita buat perbandingan di antara F1 dengan F2 kita akan dapati F1 yang mana jisimnya lebih kecil tadi adalah lebih kecil berbanding dengan F2 yang mana jisim antara dua jasad yang lebih besar. Seterusnya, untuk jarak. Eh, perbandingan jarak. Katakan jarak antara dua jasad di atas ni adalah lebih kecil. Berbanding dengan jarak pada bahagian, bahagian bawah ni adalah jarak yang lebih besar. Jadi, daya graviti F1 dan F2 ni bedanya okay, daya graviti berkurang apabila jarak di antara dua jasad bertambah. Jadi apabila r nya bertambah maka F nya berkurang. Okey, yang mana kita dapati di sini F1 lebih besar berbanding dengan F2. Okey, jadi terdapat uh, kesan di antara jisim dengan jarak. ...ke atas daya graviti. Seterusnya. Walaupun daya graviti merupakan daya semesta... ...dua orang di permukaan bumi tidak merasai kesan daya graviti... ...antara satu sama lain. Hal ini kerana daya graviti di antara dua jasad berjisim kecil... ...mempunyai magnitud yang sangat kecil. Okay, contohnya antara dua orang yang masing-masing mempunyai jisim 50 kg dengan 70 kg hanya mengalami daya graviti sebanyak 2.3 darab 10 kuasa negatif 7 Newton jika mereka berdiri sejauh 1 meter antara satu sama lain. Okey, jom kita lihat pengiraannya. Okey kita kira daya graviti tadi menggunakan hukum kegravitian semesta Newton. So kita gantikan nilai apa maklumat yang diberikan. Okey, G seterusnya M1 contohnya 50, M2 adalah 70. Bagikan dengan R kuasa 2 ni iaitu 1 meter jarak ni antara satu sama lain iaitu 1 kuasa 2. So, selesaikan secara matematik, kita akan dapat daya graviti antara mereka berdua hanyalah 2.3 darat 10 kuasa negatif 7 newton. Okay. Magnitudenya sangat kecil bagi dua jasad yang berjisim kecil ini untuk dua jasad pegun di bumi. Seterusnya, situasi kedua iaitu jasad di atas permukaan bumi. Contohnya, hitungkan daya graviti F yang sedang bertindak ke atas seketul batu pada permukaan bumi. Diberi jisim batu dan jisim bumi seterusnya jejari bumi dan pemalar ke gravitian G. Okey, berapakah daya graviti yang bertindak ke atas seketul batu itu? Okey, jom kita selesaikan sama-sama. Okey, seperti biasa untuk pengiraan daya graviti dalam hukum kegravitian semesta Newton, kita menggunakan formula iaitu F sama dengan G M1 M2 per R kuasa 2. Okey, gantikan nilai F sama dengan G iaitu darab 10 kuasa negatif 11. Darabkan dengan M1 tadi, jisim batu 2.1 kg. Darabkan dengan jisim bumi iaitu 5.97 darab 10 kuasa 24. Bahagikan dengan R kuasa 2. R jejari bumi iaitu 6.37 darab 10 kuasa 6. Okey ingat ya, r ni kuasakan dengan 2. Seterusnya, selesaikan secara matematik. So, kita akan dapat F nya sama dengan 20.61 Newton. Okey, jadi daya graviti yang bertindak ke atas seketul batu pada permukaan bumi ialah 20.61 Newton. Situasi ketiga iaitu bumi dan satelit. Contohnya, sebuah satelit berjisim 1250 kg sedang mengorbit bumi pada ketinggian h 35000 km di atas permukaan bumi. Apakah nilai daya graviti antara satelit itu dengan bumi? Diberi jisim di bumi, jejari bumi R dan pemalar kegravitian G. Okay, persoalannya di sini, berapakah nilai daya graviti antara satelit dengan bumi? Okay. Okey, kita lihat satu persatu maklumat yang diberikan dalam soalan. Okey, yang pertama, jisim satelit. Okey, kita labelkan dia sebagai M1. Seterusnya, H. Di sini diberi H, ya. tidak bagi R kecil kan? Ha. so, H di sini adalah ketinggian satelit dari permukaan bumi. Seterusnya jisim bumi iaitu M2. Ah ha, diberi di sini jejari bumi R besar. So maklumat yang diberi di sini kita perhatikan betul-betul. Okey, jejari bumi iaitu R besar. Ah ha, di sini kita boleh kira R kecilnya. Iaitu dari pusat bumi ke pusat satelit. Yang tu adalah R kecil. Ha, jadi R kecilnya dikira dengan kita tambahkan dia. Iaitu R sama dengan H ketinggian satelit tadi. Tambahkan dengan jejari bumi untuk. So, kira jarak di antara pusat dua jasad iaitu pusat di antara satelit, pusat satelit kepada pusat bumi. So, kita dah dapat R-nya. Kita masukkan dalam persamaan daya graviti dalam hukum ke graviti semesta Newton iaitu F. Sama dengan G M1 M2 bahagikan dengan R kuasa 2 iaitu kita akan dapat G. M1, M2 bahagikan dengan H tambah A kuasa 2. So, kita gantikan nilai iaitu F sama dengan najinya 6.67 darab 10 kuasa negatif 11. Darabkan dengan M1 iaitu 1250. Darabkan dengan M2. Isi bumi. 5.97 darab 10 kuasa 24. Okay, bahagikan dengan R kuasa 2 di mana? H. Okay, H ketinggian uh, satelit di atas permukaan bumi. Iaitu 35,000. 35,000 potong tambahkan dengan jejari bumi iaitu 6.37 darab 10 kuasa 6 bila dah tambah barulah kuasakan 2 Okey, seterusnya selesaikan secara matematik. So, kita akan dapat F-nya iaitu bernilai 290.3. 8.3 unit bagi daya iaitu newton. Jadi contohnya daya graviti antara satelit itu dengan bumi iaitu 290.83 newton. Situasi yang seterusnya contohnya melibatkan antara bumi dengan matahari. Contohnya, jadual di bawah menunjukkan beberapa fakta mengenai matahari dan bumi. Okey, diberi jisim matahari dan jisim bumi, seterusnya jarak di antara bumi ke matahari. Persoalannya di sini, berapakah nilai daya graviti antara matahari dengan bumi? Okey, jom kita kira daya graviti di antara mereka. Okey, seperti biasa, gunakan formula dalam hukum kegerawitan semesta Newton iaitu F sama dengan G M1 M2 per R kuasa 2. Okey, G D. Okey, telah diketahui sebelum ini iaitu 6.67 darab 10 kuasa negatif. 11 darabkan dengan m1 contohnya untuk jisim matahari sebagai m1 manakala jisim bumi sebagai m2 so kita daratkan je terus iaitu m1 adalah 2.0 darab 10 kuasa 30 Darabkan dengan M2, 5.97 darab 10 kuasa 24. Bahagikan dengan R antara bumi dengan matahari, diberi R-nya iaitu 1.5 darab 10 kuasa 14. Okay, R-nya kuasakan 2. Yes okay, seterusnya selesaikan secara matematik Setiap tekan calculator hati-hati so kita akan dapat daya okey nilai daya graviti antara matahari dengan bumi adalah 3.54 darat 10 kuasa 16 newton Selanjutnya kita hubungkan pola di antara pecutan graviti g kecil di permukaan bumi dengan pemalar kegravitian semesta G besar. Okay, kita nak hubungkaitkan di antara G kecil dengan G besar. Okay, stay tune untuk mengetahui hubungkait di antara mereka. Menurut hukum gerakan Newton kedua, daya graviti yang menyebabkan objek jatuh dengan pecutan G boleh diungkapkan sebagai F sama dengan Mg. Manakala daripada hukum kegravitian semesta Newton, daya graviti yang menarik objek ke arah pusat bumi boleh ditentukan dengan menggunakan rumus F sama dengan GM1 M2 per R kuasa 2. Seterusnya, kita samakan kedua-dua rumus daya graviti ini iaitu kita dapat MG sama dengan GM1, M2 per R kuasa 2. Okey, seterusnya, kita andaikan M1 adalah jisim bumi, jadi kita tukar kepada M besar. Manakala jisim objek M2 sebagai M kecil. Maka, formula seterusnya kita akan dapat Mg sama dengan G M besar M kecil per R kuasa 2. Seterusnya disebabkan formula ini ada empty cell untuk kedua-dua persamaan sebelah kiri dan sebelah kanan. So kita batalkan faktor sepunya M. Iaitu kita akan dapat G sama dengan G besar M besar per R kuasa 2. So kita akan dapat formula yang lebih ringkas iaitu G sama dengan G besar M besar per R kuasa 2. Di mana G adalah pecutan graviti G. M kecil adalah jisim objek. M besar adalah jisim bumi. Manakala R kecil adalah jarak di antara pusat bumi dengan pusat objek. Maka formula pecutan graviti G ini iaitu G sama dengan G besar M besar per R kuasa 2 kita boleh gunakan untuk menentukan pecutan graviti g yang dialami oleh sebarang objek yang berada pada permukaan bumi. Ha daripada formula ini kita dapat buat hubungan di antara g kecil dengan g besar hubungannya adalah berkadar ya berkadar terus ataupun berkadar langsung. Jadi, pecutan graviti G kecil berkadar langsung dengan pemalar ke semesta G besar. Ha, seterusnya, apakah faktor-faktor yang mempengaruhi nilai pecutan graviti? Okey, nilai pecutan graviti G bergantung kepada jisim bumi M dan juga jarak dari pusat bumi R. Oleh kerana R mempunyai pelbagai jarak maka kita lihat variasi G dengan R iaitu pelbagai nilai pecutan graviti bergantung kepada jarak dari pusat bumi. Okey kita lihat graf yang sangat unik untuk variasi G dengan R. Okey kita lihat yang pertamanya graf ini bergaris lurus Ah ha, di sini menunjukkan bahawa nilai g adalah berkadar terus dengan jarak dari pusat bumi bagi kedudukan r kecil kurang daripada r besar di mana r kecil adalah sebarang kedudukan dari pusat bumi ke objek lain contohnya dari pusat bumi ke permukaan bumi ataupun dari pusat bumi ke atmosfera ke angkasa lepas dan sebagainya. Manakala R besar adalah jejari bumi. Okey, di sini kita lihat bumi yang mempunyai pusat bumi. Okey, pada pusat bumi G-nya adalah sifar. Manakala bagi kedudukan R kurang daripada R kecil kurang daripada R besar, wujudan gravitinya adalah berkadar terus dengan R kecil. Seterusnya, pada satu tahap di mana pada permukaan bumi, iaitu pada ketika R kecil bersamaan dengan R besar. Ha. Okay, pada permukaan bumi, okay, kita menggunakan formula G sama dengan G. M per R kuasa 2 seperti yang sebelum yang telah kita bincangkan. Seterusnya, selepas permukaan bumi, maksudnya selepas aa, di atas permukaan bumi, sama ada di ruangan atmosfera ataupun di angkasa lepas sana, kita dapati grafnya menurun, melengkung ke bawah. Ha, ini menunjukkan bahawa nilai G adalah berkadar songsang dengan kuasa 2 jarak dari pusat bumi untuk kedudukan r lebih besar atau sama dengan r besar okey di sini kita lihat ketika r kecil lebih, bas, lebih besar daripada r besar maka g berkadar songsang dengan r kuasa 2 seperti yang telah kita bincangkan tadi dalam hukum kegravitian semesta newton jadi apabila r kecil lebih besar daripada r besar sama ada 2r ataupun 3r okey ianya di sini mempunyai hubungan g berkadar songsang dengan kuasa 2 jarak dari pusat bumi Selanjutnya, katakan sebuah satelit pada ketinggian H dari permukaan bumi, R merupakan jejari bumi dan R kecil ialah jarak satelit itu dari pusat bumi iaitu jejari orbit. Okey. Di kedudukan dengan ketinggian H dari permukaan bumi, jarak dari pusat bumi ialah R sama dengan R besar tambah H. Dengan itu, pecutan graviti G adalah G sama dengan GM bahagikan dengan R besar tambah H. Kuasakan dengan 2. Manakala di permukaan bumi, ketinggian H sama dengan sifar. Maka R kecil sama dengan R besar. Pecutan graviti G di permukaan bumi ialah G sama dengan G besar, M besar bahagikan dengan R kuasa 2. Di mana M ialah jisim bumi. Sekarang kita lihat satu contoh pengiraan. Jisim bumi ialah 5.97 darab 10 kuasa 24 kilogram. Dan jejari bumi ialah 6.37 darab 10 kuasa 6 meter. Hitungkan pecutan graviti di permukaan bumi. Diberi nilai G pemalar kegravitian iaitu 6.67 daras bulu kuasa negatif 11 Newton meter kuasa 2 kilogram negatif 2. Okey, jom kita selesaikan sama-sama. Okey, langkah pertama senaraikan maklumat yang diberi dengan simbol eh, seperti biasa. Jadi di sini jisim bumi kita tulis jisim bumi simbolnya M. Seterusnya jejari bumi. Jejari bumi simbolnya adalah R besar. Hitungkan pecutan graviti. Berapakah nilai G? Dan diberi G untuk Pemalar ke gravitian. Ah, ha, seterusnya bila dah kita tahu dah dipunyai nilai dengan simbol-simbolnya, kita seterusnya tuliskan formula untuk digunakan dalam penyelesaian masalah ini. Okey, untuk pengiraan nafas cuitan graviti ini kita menggunakan formula g sama dengan k. Okay, disebabkan uh, pecutan graviti di permukaan bumi jadi g kecil sama dengan g besar m besar per dengan r kuasa 2 okey seterusnya kita gantikan nilai dalam persamaan g sama dengan okey g besar telah diberi tadi 6.67 Darab 10 kuasa negatif 11. Darabkan dengan M besar iaitu jisim bumi. 5.97 darab 10 kuasa 24. Bahagikan dengan jejari bumi R iaitu 6.37 darab 10 kuasa 6 kuasa 2. Ha. So, seterusnya tekan kalkulator. Ke okey, hati-hati kira kerana okey, nilai ni adalah nilai yang besar dengan ada kuasa 10 kuasa berapa kan? Ha, so hati-hati kira dengan baik. So, kita akan dapat g, pecutan graviti di permukaan bumi ialah 9.81 meter sesaat sesaat. Ah ha, ini dia G sama dengan 9.81 meter saat negatif 2. Contoh yang kedua, sebuah satelit pengimeja radar mengorbit mengelilingi bumi pada ketinggian 480 kilometer. Berapakah nilai pecutan graviti di kedudukan satelit itu? Ha, diberi nilai G, M dan juga R. Okay, so kita selesaikan sama-sama. Okay, pertamanya kita lihat maklumat yang diberi dalam bentuk simbol. Okay, ketinggian satelit diberi 480 kilometer. Ha, jadi jika diberi dalam unit kilometer, kita kena tukar dulu kepada unit meter. So, ketinggian adalah H sama dengan 480 kilometer tukar kepada unit meter. Okey, iaitu 480,000 meter. Seterusnya, berapakah nilai G-nya? Haa... G-nya formula untuk G adalah G sama dengan G besar M besar bahagikan dengan R. Jejari bumi tambah dengan ketinggian satelit kuasakan dengan 2. Okey gantikan nilai G sama dengan 6.67 darab 10 kuasa negatif 11. Darabkan dengan M. 5.97 darab 10 kuasa 24 bahagikan dengan nilai R. 6.37 darab 10 kuasa 6 tambah H. 480 ribu Ha, di sini jangan lupa selepas tambah kena kuasakan 2. Okey. Seterusnya, selesaikan secara matematik. So, kita akan dapat G-nya adalah 8.49 unitnya meter saat negatif 2. So, pecutan graviti di kedudukan satelit itu adalah 8.4 meter sesaat sesaat. Aha, seterusnya kita lihat kepentingan mengetahui nilai pecutan graviti. Ha, daya graviti merupakan daya semester. Oleh itu, rumus G sama dengan Gm per R kuasa 2 boleh digunakan untuk menghitung pecutan graviti di permukaan jasad lain seperti planet, bulan dan juga matahari. Okey, di sini kita lihat perbandingan pecutan graviti bagi planet-planet. Okey, contohnya matahari mempunyai pecutan graviti yang paling tinggi kerana jisimnya paling besar. Okey, antara semua planet, mustari adalah planet yang mempunyai jisim paling besar dan pecutan graviti paling tinggi. Seterusnya, planet Zuhal, Uranus dan Neptun mempunyai pecutan graviti hampir sama dengan pecutan graviti planet bumi iaitu G sama dengan 9.81 meter saat negatif 2. Walaupun jisim planet-planet itu lebih besar. Namun, ketumpatan planet-planet tersebut lebih rendah daripada bumi. Manakala planet Yutari dan Amari mempunyai pecutan graviti lebih rendah daripada planet bumi disebabkan oleh jisim planet-planet ini lebih kecil. Seterusnya, magnitud daya graviti yang bertindak ke atas objek di permukaan planet boleh dihitung apabila nilai pecutan graviti di permukaan sebab planet itu diketahui Kita sebagai manusia hidup dalam persekitaran yang mempunyai pecutan graviti iaitu 9.81 m sesaat sesaat Pengetahuan mengenai nilai pecutan graviti berperanan penting dalam penerokaan angkasa lepas dan juga kelangsungan hidup kita di bumi. Okey, semasa penerokaan angkasa, badan angkasawan boleh terdedah kepada keadaan graviti sama ada graviti yang rendah ataupun graviti yang tinggi. Jadi terdapat beberapa kesan perubahan graviti terhadap tumbesaran manusia. Iaitu okay, faktor yang pertama berkaitan dengan perubahan ketumpatan. Kesannya apabila kesan graviti rendah menyebabkan ketumpatan badan berkurang. Manakala sebaliknya berlaku apabila kesan graviti tinggi maka ketumpatan badan pun meningkat. Faktor yang kedua berkaitan dengan kerapuhan tulang. Ah, apabila graviti rendah, tulang kita menjadi lebih rapuh. Tetapi apabila graviti tinggi, tiada perubahan ketara. Seterusnya, okay, faktor saiz paru-paru. Eh pada graviti rendah paru-paru kita akan menjadi membesar dan mengembang. Manakala berlaku sebaliknya apabila graviti tinggi paru-paru akan mengecil dan mengecut. Seterusnya kesan kepada sistem aliran darah kita menyebabkan darah terkumpul di bahagian atas badan apabila graviti rendah. Manakala Darah pula terkumpul di bahagian bawah badan apabila graviti sesuatu tempat itu tinggi. Dan faktor yang terakhir, kepada tekanan darah. Okay. Penurunan tekanan darah dan kadar degupan jantung berlaku di kawasan graviti rendah, manakala berlaku sebaliknya iaitu peningkatan tekanan darah dan peningkatan kadar degupan jantung untuk kawasan yang mempunyai kesan graviti tinggi jadi kesan perubahan graviti ini berlaku kepada tumbesaran manusia terutamanya kepada angkasawan jika ianya terdedah kepada graviti yang rendah ataupun graviti yang tinggi Aha, sikit lagi kita lihat pula kepada daya memusat dalam sistem gerakan satelit dan planet. Jom kita lihat apakah itu daya memusat. Baiklah, perhatikan satelit membuat gerakan membulat. Okey, rajah menunjukkan tiga kedudukan bagi sebuah satelit yang sedang mengorbit bumi dengan laju seragam. Perhatikan arah halaju satelit di setiap kedudukan satelit itu. Jasad yang sedang membuat gerakan membulat sentiasa mengalami perubahan arah gerakan walaupun lajunya tetap. Oleh itu, halaju jasad adalah berbeza. Ha, apakah daya yang bertindak ke atas jasad yang sedang membuat gerakan membulat? Okey, kita lihat seketika aktiviti 3.9 seperti dalam buku teks muka surat 89 yang bertujuan untuk memahami daya memusat menggunakan kit daya memusat. Radas yang digunakan adalah seperti tiub plastik, penyumbat getah, penggantung pemberat berslot 50 gram dengan tiga buah pemberat berslot 50 gram, klip wire benang tebal dan juga pembaris meter. Okey, prosedur untuk melakukan aktiviti ini adalah sediakan radar seperti dalam rajah untuk gerakan membulat dengan jejari 50 cm. Jumlah jisim pemperat berslot dan penggantung ialah 100 gram. Seterusnya, pegang tiup plastik dengan menggunakan tangan kanan Manakala pegang pemberat berslot menggunakan tangan kiri. Okay, seterusnya, putarkan penyumbat getah ini dengan laju yang malar dalam satu bulatan ufuk di atas kepala. Okay, pastikan klik buaya ini berada pada jarak hampir 1 cm dari bawah tiub plastik supaya jejari bulatan adalah tetap. Seterusnya, lepaskan pemberat berslot dan terus putarkan penyumbat getah itu. Perhatikan laju pergerakan penyumbat getah itu. Ulang lagi langkah dengan jumlah pemberat berslot 200 gram. Dan bandingkan hal laju pergerakan penyumbat getah dengan laju pergerakan sebelum ini. Okey, seterusnya ulang lagi langkah semasa penyumbat getah itu berputar. Tarik hujung bawah benang dalam arah ke bawah supaya penyumbat getah berputar dengan jejari yang semakin kecil dan perhatikan bagaimana tegangan benang yang bertindak ke atas tangan kiri berubah okey daripada aktiviti ini kita dapat buat perbincangan bahawa tegangan tali adalah sama dengan daya memusat F yang bertindak ke atas penutup getah dan magnitude daya memusat dipengaruhi oleh yang pertama, gisim penutup getah. Panjang tali sebagai R iaitu jedari bulatan. Dan yang terakhir iaitu laju seragam bagi penyumbat getah itu berputar. Okey, jom kita cuba memahami daya memusat menggunakan kit daya memusat yang terdiri daripada radas yang ada di sekitar rumah kita. Jom kita cuba. Helikopter, helikopter. Bahan yang digunakan adalah pemberat, klip, badang pen, benang dan juga mangga. Oops, aktiviti fizik lah. aktiviti gerakan membulat untuk memahami daya memusat Daya memusat wujud dalam sistem gerakan satelit dan planet Bagi suatu objek yang melakukan gerakan membulat terdapat suatu daya yang bertindak ke atasnya dengan arah yang sentiasa menuju ke pusat bulatan itu Daya ini dikenali sebagai daya memusat. Aha, apa itu daya memusat? Daya memusat ialah daya dengan arah yang sentiasa menuju ke pusat bulatan bertindak ke arah jasad itu untuk mengubah arah gerakannya. Okey, Daya memusat boleh dihitung dengan menggunakan rumus F sama dengan M V kuasa 2 per R di mana F ialah daya memusat, M ialah jisim, V adalah laju linia manakala R adalah jejari bulatan. Okay. Laju linear ini merujuk kepada kelajuan jasad pada suatu ketika semasa membuat gerakan membulat. Okey, kita lihat satu contoh soalan pengiraan. Seorang atlet acara lontar tukul besi yang sedang memutarkan tukul besi dalam suatu bulatan ufuk sebelum melepaskannya. Berapakah daya memusat yang bertindak ke atas tukul besi apabila tukul besi itu sedang bergerak dengan laju seragam 20 meter per saat? Jom kita selesaikan sama-sama. Okey, seperti biasa, bagi soalan pengiraan, kita senaraikan dulu maklumat yang diberi dengan simbolnya. Okey, maklumat yang diberi dalam soalan adalah laju seragam. Laju seragam simbolnya V. Okey, V adalah 20 meter per saat. Seterusnya, maklumat lain yang diberi adalah R dalam rajah ni. R adalah 1.8 meter. Manakala M disim bagi tukul besi itu adalah 7.2 kilogram. Okey. Berapakah daya memusat? Ah, ha, berapakah f nya Okey. Seterusnya, kita tuliskan formula yang hendak digunakan untuk daya memusat iaitu F sama dengan M V kuasa 2 per R. Gantikan nilai di mana daya memusat F sama dengan jisim yang diberi adalah 7.2 kg. Darabkan dengan V iaitu 20 kuasakan 2 bahagikan dengan R adalah 1.8 meter. Okey. Dan gantikan nilai, kita selesaikan secara matematik tekan kalkulator. So, kita akan dapat F nya daya memusat iaitu 1600 unit bagi daya iaitu Newton. Bolehkah sebuah satelit mengorbit mengelilingi bumi tanpa dipacu oleh enjin roket? Kemungkinan untuk gerakan sedemikian telah diramal oleh Isaac Newton pada abad ke-17 seperti yang ditunjukkan dalam rajah. Contohnya, suatu objek yang dilancarkan dengan laju linear yang rendah akan mengikuti lintasan P ke Q dan tiba di bumi pada titik Q. Seterusnya, jika objek yang dilancarkan dengan laju linear yang cukup tinggi akan mengikuti lintasan yang mana membulat mengelilingi bumi. Okey, amalan Isaac Newton menjadi kenyataan pada masa kini dengan begitu banyak satelit buatan manusia mengorbit mengelilingi bumi tanpa dipacu oleh sebarang tujahan roket. Satelit-satelit sentiasa mengalami daya memusat iaitu daya graviti yang bertindak ke arah pusat bumi. Okay, dengan membandingkan rumus untuk daya F sama dengan MA dan juga rumus untuk daya memusat F sama dengan MV kuasa 2 per R, kita akan memperoleh daya memusat iaitu A sama dengan V kuasa 2 per R di mana A adalah pecutan memusat V ialah laju linear satelit manakala R ialah jejari orbit. Jadi untuk mengira pecutan memusat bagi suatu satelit, kita gunakan rumus A sama dengan V kuasa 2 per R. Okey, kita lihat satu contoh pengiraan. Rajah di sebelah menunjukkan satelit kaji cuaca yang sedang mengorbit mengelilingi bumi pada ketinggian H 480 kilometer. Laju linear satelit itu ialah 7.62 daripada 10 kuasa 3 meter per saat. Dan jejari bumi adalah 6.37 daripada 10 kuasa 6 meter. Berapakah pecutan memusat satelit itu? Ha, jom kita selesaikan sama-sama. Soalan yang dikehendaki untuk kita menghitung adalah pecutan memusat. Formula bagi menghitung pecutan memusat tadi adalah A sama dengan V kuasa 2 per R. Okey. V telah diberi dalam soalan iaitu 7.62 darat 10 kuasa 3 meter saat negatif 1. Yang ini adalah V seterusnya r ha macam mana nak kira r sebab tidak tidak diberi secara direct so di sini kita kena kira iaitu dengan mengambil kira r adalah jarak di antara satelit dengan pusat bumi iaitu jejari bumi tambahkan dengan ketinggian satelit jadi, A sama dengan V kuasa 2 bahagikan dengan R tambah H. Okey. Seterusnya dah dapat kita gantikan nilai. Masukkan nilai A sama dengan V tadi 7.62 bahagikan Darab sepuluh kuasa tiga. Kuasakan dua. Haa, bahagi dengan R-nya. Jejari bumi iaitu enam tiga tujuh. Darab sepuluh kuasa enam. Tambahkan dengan, okey, ketinggian dalam unit kilometer. Kita tukar dulu kepada unit meter iaitu 480000 meter. Jadi kita tambahkan di sini H-nya 480000. So, selesaikan secara matematik, tekan kalkulator. So, kita akan dapat A-nya e adalah pecutan memusat satelit itu adalah 8.48 meter sesaat sesaat Okey, jadi gerakan pecutan memusat satelit itu adalah 8.48 meter saat negatif 2. Aha, yang terakhir kita tentukan jisim bumi dan jisim matahari. Ha, jisim bumi dan matahari boleh ditentukan dengan hukum kegravitian semesta Newton dan daya memusat. Okey, dalam hukum kegravitian semesta Newton, daya gravitinya F sama dengan G M besar M kecil per R kuasa 2. Manakala daya memusat F sama dengan MV kuasa 2 per R. Seterusnya, kita samakan eh, persamaan antara dua persamaan ini. Kita akan dapat G M besar M kecil per R kuasa 2 sama dengan mv kuasa 2 per r. Dan kita permudahkan formula ini, kita dapat gm sama dengan v kuasa 2 r. Seterusnya, laju linear v adalah jarak yang dilalui bahagikan dengan masa yang diambil. Jadi, kita akan dapat v sama dengan 2 pi r per t di mana 2 pi r ini adalah jejari r untuk lilitan bagi suatu bulatan. So, kita masukkan V sama dengan 2 pi R per T ke dalam persamaan atas tadi. Kita akan dapat GM sama dengan 2 pi R per T kuasakan dengan 2 darabkan dengan R. Dan seterusnya, kita permudahkan kita dapat GM sama dengan 4 pi kuasa 2 R kuasa 3 bahagikan dengan T kuasa 2. Dan last sekali kita tukar formula itu untuk mendapatkan jisim bumi dan matahari. Kita dapat M sama dengan 4 pi kuasa 2. R kuasa 3 per dengan GT kuasa 2. Okey, untuk jisim bumi, R-nya merujuk kepada jejari orbit mana-mana satelit ataupun bulan dan T adalah tempoh peredaran. Manakala bagi jisim matahari, R-nya merujuk kepada jejari orbit mana-mana planet dan T pula adalah tempoh peredaran planet tersebut. Jadi untuk pengiraan jisim matahari dan juga jisim bumi, kita menggunakan formula ini iaitu M sama dengan 4 pi kuasa 2 R kuasa 3 bahagikan dengan G T kuasa 2. Kesimpulannya, rantai yang konsep bagi subtopik kali ini hukum kegravitian semesta Newton. Kita ada beberapa formula penting dalam pengiraan subtopik kali ini. Iaitu yang pertama, daya graviti F sama dengan G M besar M kecil per dengan R kuasa 2. Seterusnya, pecutan graviti dikira dengan formula G sama dengan G M besar per R kuasa 2. Okay, selanjutnya, daya memusat F sama dengan M V kuasa 2 per R. Dan uh, yang terakhir untuk pengiraan jisim bumi dan jisim matahari, kita gunakan formula M sama dengan 4 pi kuasa 2 R kuasa 3 per dengan G t kuasa 2. Okay. Kita ingat formula ini, insya Allah kita akan dapat selesaikan berkaitan dengan hukum kegravitian semesta Newton. Okey, untuk pengukuhan subtopik kali ini, kamu selesaikan latihan formatif 3.1 daripada buku teks muka surat 95 untuk soalan 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Selesaikan ya. Selamat menjawab. Baiklah, sampai di sini dulu untuk kali ini. Terima kasih kerana menonton sehingga ke penghujung pengajaran. Terima kasih semua kerana sudi like, komen, share dan juga subscribe Cikgu Najwa channel. Okey, jangan lupa tekan loceng untuk mendapatkan notifikasi video-video yang terbaru. Cikgu doakan agar semua anak-anak pelajar sentiasa bersemangat dalam pembelajaran fizik. Semoga kita berjumpa lagi. Bye-bye.